Tahniah, Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Okey. Assalamualaikum dan hai semua. Para guru, ibu bapa dan adik-adik sekalian. Selamat datang ke Pusat Tuition Academy YouTuber Usaha Sama Kelab Guru Malaysia dan E-Didik Malaysia. Bermula percuma, insya-Allah selamanya percuma. Okey, sebelum kita memulakan sesi pembelajaran kita pada pagi ini, mari kita sama-sama membacakan umul kitab Al-Fatihah. Al-Fatihah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Okey, apa khabar adik-adik? Harap semua berada dalam keadaan yang baik dan bersedia untuk pembelajaran kita pada pagi ini. Okey, so sebelum kita mula, mari saya perkenalkan dulu um, diri saya sendiri. Nama saya Miss Ain sebagai moderator untuk pagi ini. Jadi, hari ini kita bersiaran langsung di channel Cikgu Sima atau nama sebenar beliau Puan Rosimah Zakaria dari SMK Raja Muda Musa, Kuala Kangsa. Okey kita akan sama-sama belajar topik pembuatan pakaian wanita khas untuk pelajar-pelajar tingkatan 4 dan 5. Kelas ini sangat menarik dan unik sekali kerana ia khas bagi program pendidikan vokasional menengah atas. Okey untuk makluman semua, adik-adik, kelas ini lebih kurang sejam ya. Eh? Okey. Dan juga kita ada siapa dalam studio kita pada hari ini? Siapa tu? Jom kita tengok sama-sama. ah, <laughs> yang belah atas sekali. Kita ada Miss Potato atau Cikgu Pung yang tengah hello. hello, hello. Hello, hello Cikgu Pung. Dan juga di bawah kita ada Cikgu Adib Darum. Hai Cikgu Hai, Adib. Hai, apa khabar semua? Baik sehat. Alhamdulillah. Okey. Ya, cikgu-cikgu ni akan membantu untuk uh, apa? Supaya kelas pada pagi ini lancar untuk semua. Okey. Jadi sebelum kita bermula, saya ada beberapa peringatan untuk semua ya. adik-adik uh, boleh gunakan ruangan chat untuk uh, bertanya soalan ataupun ada apa-apa nak cakap kat cikgu Sima. Cikgu, adik-adik type saja di ruangan komen. Ah, uh, nanti Miss Ain sebagai moderator akan sampaikan kepada cikgu Sima. Okey. Dan yang kedua berkenaan link sijil, link sijil macam biasa kita akan beri di hujung siaran dan ianya aktif selama 30 minit. Selepas kelas tamat, maknanya kelas kita habis pukul 12 macam tu, adik-adik uh, boleh isi sampai jam 12:30. Isi dalam masa tempoh tu ya. Uh, dan juga jangan lupa gunakan akaun EDID. Kalau boleh awal-awal ni kita switch dulu ke akaun EDID supaya tak ada masalah nanti. Semua dah ada e uh, akaun EDID e ya? Kalau tak ada Ah ha, sila pastikan adik-adik uh, uh, klik ataupun uh, apa nama kita daftar dulu e-didik kalau boleh kita uh, letakkan. Ha okey. Ada link di situ boleh daftar dulu e-didik siapa yang tak ada rugilah sayang tak ada email mel e-didik nanti tak boleh nak claim sijil. Okey. Link yang dekat chat section tu untuk adik-adik link uh, apa? Daftar email mel e-didik okey. Ah okey dan akhir sekali sebelum kita mula dan yang paling penting sekali mari kita, kita mari kita sama-sama support Cikgu Sima dengan menekan butang like dan subscribe di bawah ini. Ah kita bagilah support kat Cikgu Sima. Ni first time kan Cikgu Sima? Bersemangat untuk Ya betul. Mengajar. <coughs> <coughs> Okey jom kita sokong Terbatuk Cikgu ini. Sima. <laughs> Terbatuk hari ni. Terbatuk-batuk pun masih bersemangat lagi. Ya yeah, ya yeah, okay, semangat yang, kita nak bagi ilmu. Uh, siapa yang dah cakap Cikgu Sima saya dah uh, like, Cikgu Sima saya dah subscribe. Uh, boleh ruang uh, chat dekat komen tu. Bagi support sikit, semangat sikit kat Cikgu Sima pagi ni okey. Boleh mari kita tengok ada tak? Uh, jom kita sama-sama. Alright. Oh ada Cikgu, cikgu juga dekat ni dekat ruangan komen. Okey, ramai yang support Cikgu Simah pada pagi ini. Jadi, tanpa membuang masa lagi, ramai yang dah tak sabar kan. Apa subjek ni hari ini? Ha, ah, Cikgu LK pun ada. Hai, Cikgu LK. Ya, terima kasih. Okey, jadi tanpa membuang masa lagi, saya serahkan sesi ini kepada Cikgu kita, iaitu Cikgu Simah. Dipersilakan. Okey terima kasih Miss Ain sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada rakan-rakan dalam konti kerana Bersama saya, sudi menemani saya pada pagi ini Terima kasih Cikgu Pung, terima kasih Miss Ain, terima kasih Cikgu Adi. Okay, sebelum saya mulakan dengan tajuk pembuatan pakaian Saya nak jelaskan dulu tentang program PBMA kan Apa itu program PBMA? Okay, mula-mula saya nak uh, terangkan sikit data saya lah ya okay, yeah. Okey, kita boleh tengok di sini. Okey, cikgu boleh naikkan saya punya slide? Okey eh. Sekejap ya. Okey, dah ada. Okey. Okey nampak skrin besar ya. Okey. Ini dah sebut sedikit tentang biodata Cikgu Rosimah ya. Sekarang saya mengajar di Sekolah Menengah Raja Muda Musa Kuala Kangsar dan memang berasal pun ya orang Kuala Kangsar. Uh, berpengalaman 16 tahun dalam bidang jahitan. Walaupun 16 tahun taklah pakar mana pun ya. Kita masih lagi masih belajar dalam bidang jahitan ni ya. Kemudian okey channel saya channel Cikgu Simah. Jadi anda boleh support Cikgu dekat channel Cikgu Simah ya. Kita sama-sama tolong subscribe. Okey, terima kasih. Seterusnya, Cikgu nak pergi kepada pengenalan PV eh ya. apa yang dimaksudkan dengan uh, PBMA eh ya. PBMA ialah program Pendidikan vokasional menengah atas okey dekat mana ya program ni diadakan program ni diadakan di sekolah menengah harian yang terpilih di seluruh negara. Okey ya, sekolah-sekolah tertentu sahaja bukan semua sekolah ada. Sebab itulah mungkin ada yang tak pernah dengar kan? Jadi hari ini cikgu terangkan seberingkas tentang PVMA. Okey, yang pertama Matlamat TVFA apa ya matlamat dia? Okey, matlamat dia adalah untuk menyediakan peluang nampak tak kat situ ya, eh? peluang kepada siapa? Murid lepasan PT3 untuk menjadi modal insan berkemahiran, bekerja dan bersedia melanjutkan pembelajaran ke peringkat yang lebih tinggi dari dalam bidang kemahiran. Ini adalah usaha KPM ya, Kementerian Pendidikan Negara kita untuk menaik tarahkan pelajar kita kepada apa? Bidang industri ya. Okey, objektif dia pula. Objektif PBNA untuk menjadikan Aliran pendidikan vokasional ni sebagai pilihan okey ya. Sebelum ni kita ada apa ya? Selain daripada vokasional, kita ada aliran sastra apa tu tak sebelum ni. Kita ada aliran sains dan kita ada elektif mata pelajaran yang lain. Jadi MPV PVMA ni adalah sebagai pilihan kepada murid-murid yang berminat dalam bidang kemahiran dan kesungguhan. <coughs> sekali. Okay, ya. uh, ini ialah uh, mata pelajaran apa yang pelajar akan belajar dalam kelas PBMA? Inilah kan? Okey, sebab mereka akan dapat dua sijil ya. Okey, untuk dapatkan sijil SPM, subjek yang mereka belajar ialah bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan juga mata pelajaran sejarah. Dan juga mereka akan dapat penyata ya, penyata eh uh, <tuh> markah untuk subjek pendidikan Islam dan pendidikan moral yang dikatakan yang dinamakan empak uh, ya eh, mata pelajaran empak iaitu mata pelajaran asas kemahiran ada dua pendidikan Islam atau moral dan lagi satu ialah matematik empak okey kalau saya raju sangat tolong beritahu ya <tuh> seterusnya so far okey cikgu okey ya terima kasih okey ah, inilah persijilan murid mereka akan dapat sijil SPM dengan tiga subjek yang teras tadi dan mereka akan dapat sijil SKM apa sijil SKM tu ya okey sijil SKM ialah sijil kemahiran Malaysia. Siapa bagi si Jenny? Okey, si Jenny akan diberi oleh JPK. Siapa pula JPK tu kan? Okey, JPK ialah Jabatan Pembangunan Kemahiran Malaysia ya yang bertanggungjawab memberi sijil SKM kepada murid-murid dan juga mengeluarkan uh, modul pembelajaran untuk murid-murid PBMA. Okey. Seterusnya kita pergi kepada khusus ya. Khusus yang terdapat dalam PBMA kita ada 12 ya. 12 khusus yang ditawarkan. Apa dia 12 tu? Mari kita tengok satu-satu dan khusus apakah yang paling popular di kalangan pelajar ya. Okey. <coughs> yang pertama kita ada khusus multimedia visual. Kedua, juruteknik tanaman. Okey, juruteknik tanaman ni pelajar-pelajar uh, dia, dia belajar tentang menanam uh, sayuran, contohnya pokok buah-buahan. Selain tu mereka ada belajar macam mana nak bersih kebun, macam mana nak jaga tanaman daripada dirosakkan banyak lagi kan. Saya nak cerita, titik tak bolehlah bukan bidang saya ya. Bidang saya ialah bidang jahitan. Nah, nanti kalau salah cakap nanti takut kena saman pula kan ah. Okey ketiga ialah perkhidmatan estetik Apa itu perkhidmatan estetik? Okey perkhidmatan estetik ialah kecantikan lah Penjagaan rambut, penjagaan muka, penjagaan kuku Okey ni pelajar-pelajar diberi peluang ya yeah. Bengkel mereka ni pun cantik kalau nak tahu Miss Ain. Ha, macam kita pergi masuk selun. Ha, macam kita pergi masuk salon yes. Cantik dia punya ha, bengkel dia. Sama sebiji macam salon Okay. Itu kemudahan yang kita beri kepada pelajar. Okay. Bidang keempat ialah. <coughs> Maaf sikit ya hari ni saya sakit tekak dia tiba-tiba. <laughs> Maaf kalau terbatuk-terbatuk. Okay. Pelukis rekaan Dalaman. Okey. Yang kelima Inilah bidang saya. Kali ini saya boleh Dah cakap banyak sikit ya. Pembuatan Pakaian wanita Keenam Kita ada kursus operasi Pembuatan perabot. Okey Pelajar akan buat kerusi Meja, kabinet dan ada sekolah Yang menghasilkan gazebo Alright ya. Ketujuh Otomatis servis Selepas jualan. Contohnya Servis kereta kan? apa dia yang biasa orang pergi dekat uh, kedai kereta? Uh, contohnya tukar minyak hitam. Uh, itu antara aktiviti lah yang saya tahu kan sebesar sedikit untuk bidang otomatik. Ke-8 kita ada. ya? Yeah. Kita ada soalan tapi tak apa. Soalan tu lepas ha. habis Cikgu Sima uh, terangkan 12 kursus ni saya akan postkan Cikgu Sima. Ya. Yeah. Okey. Okay, yeah. okay. okay. Nanti kita tengok semula ya. Yeah. Kita tengok dulu okay. 12 kursus ni ya. Yeah. Ya, yeah. okay. soalan tadi ya, cikgu kalau nak masuk sekolah vocational Ini subjek apa yang perlu wajib lulus dan grade apa yang bolehkan dapat masuk cikgu Okay, untuk masuk kelas PBMA ni tak banyak syarat Syaratnya kamu mesti melalui PT3 Kemudian kamu mesti lulus ya, membaca, mengira dan kamu mestilah mempunyai kesihatan yang baik terutamanya dari segi mata kamu tak ada masalah rabun sebab kalau nak buat kerja-kerja macam ni mesti mata kita kena terang ya okey ya dan tak ada penyakit kritikal <coughs> oh mudah je lah syarat-syarat untuk masuk ha kelas mudah saja ya? yang penting okay, kita kan? mesti ada minat hmm, okey minat ke dan sini? kesungguhan ya ha, yeah? pilih je pilih je yeah, apa betul, yang betul. nak okay, ikut minat <laughs> ni. Okay sekejap ya. Oh sekejap kat sini cikgu nak hide sekejap ada masalah. <laughs> okay seterusnya so um, yang keberapa tadi ya cikgu Miss Ain terlepas pula saya. <laughs> Okey kita ada. Ha. Okay yang ke lapan. Ah, ini yang cikgu nak cakap tadi ni. Bidang yang paling hot sekali yang ramai budak suka masuk. Penyediaan dan pembuatan Makanan, sebab apa selepas masak boleh makan Miss Ain, Miss Pung oh. Sedap menu-menu dia Ini ha. cara nak masak Ma lah Ya, yeah, yeah. mereka menyedia makanan Pelbagai okay, jenis cikgu. makanan macam dekat hotel tu Kalau tak percaya, boleh pergi dekat sekolah SMK Seri Manjung dekat Perak Baru-baru ni sekolah ni menang pertandingan tau ha. Tahniah kepada cikgu dia Okay Seterusnya kita ada ah sebelum tu ya cikgu nak beritahu Miss Ain pelajar-pelajar pembuatan makan ni mereka ni kan masuk bengkel pakai pakaian sama macam chef tu siapa tak jealous kan ha oh. kemas mat dapur pun cantik macam hotel okey maknanya siapa yang suka makan <laughs> atau yeah, nak belajar betul. macam mana nak sediakan makanan tu bolehlah kita join kursus ni ya Ya yeah, betul sangat Miss Ain Seronok tengok hiasan yang mereka masak tu Cantik macam masuk hotel lah <laughs> Okay ya yeah. Ini cikgu kongsi sikit Ini yang betul lah cikgu tak tipu Betul ya yeah. boleh pergi kat sekolah tu Okay ke sembilan Kita ada servis dan penyelenggaraan Motosikal Okay motosikal ni macam biasalah kita tahu kan Apa yang perlu diservis Ke sepuluh kita ada khusus pemasangan dan penyenggaraan elektrik. Okey, biasa ni pelajar lelaki lah. Tapi pelajar perempuan kalau ada pun tak ada masalah. Sebenarnya kan lelaki perempuan boleh je ambil bidang kemahiran. Ke kita ada servis peralatan penyamanan udara. Okey. Kalau ada ambil bidang aircon ni memang boleh buat duit je lah kan. Haa. Nak Untung sekarang kan? ni nak servis pun mahal betul tak Miss Ain? Betul betul. betul. Uh -huh. Okay diwan. yang ke 12 belas ya yeah. kita ada operator uh, aquaculture ya yeah. aquaculture ni ialah um, penternakan ikan hiasan. Okay penternakan ikan hiasan. Okay ini ialah dua belas bidang kemahiran yang ditawarkan di sekolah yang ada PBMA. Jadi kalau anda nak tahu detail dekat mana sekolah ni ada, apa khusus ditawarkan, kita boleh rujuk dekat bahagian PPD dan JPN kita masing-masing. Okey. Okey, ada ke yang berminat adik-adik pagi ni? Ha, cakap, "Oh, saya minatlah, uh, saya nak belajar jahit-jahit." Ha, memang tepat ah. kelas pilih kelas pagi ni. Okay. Ha. Yang berminat untuk kelas jahitan boleh tengok video yang cikgu buat baru semalam. Panas lagi. Ha. Ada empat puluh sembilan buah sekolah di negara ya. Di Malaysia ni empat puluh sembilan buah sekolah pembuatan pakaian wanita. Dari Perlis sampai ke Sabah. Ada senarai ni. nanti boleh tengok dekat video yang cikgu dah buat ya. Okay. Boleh tahu siapa tu? Dari sekolah mana tu agaknya? Dari negeri mana? Oh, belum lagi. Saya just Ah, oh, belum tanya. lagi. Adik-adik ya. okay. boleh komen bagi tahu cikgu siapa yang minat jahit. Ah, siapa yang hmm. minat ah type je. Cikgu saya suka menjahit. Ah, saya suka tolong mak saya jahit. Ha, type je dekat ruang komen. Okey. Alright. Okey, terima kasih Miss Ain. Okey, sekarang cikgu Shima nak perkenalkan guru-guru bidang teknik dan vokasional di dalam Akademi Ayu ni. Okey ya. Cikgu tak bersendirian dalam <coughs> Ayu ni. Ada kawan-kawan cikgu tapi anda semua kenalah sokong, support kawan-kawan cikgu supaya mereka pun boleh bersiaran macam cikgu hari ini. Okey. Kita ada cikgu Pijar ya. Channel cikgu Pijar. Cikgu Pijar ni daripada uh, Bank Terung ya. Daripada sekolah SMK Tatmeng Terung Taipin. Okey cikgu Pijar sama dengan cikgu juga dalam pembuatan pakaian wanita. Kita boleh tengok-tengok ya channel cikgu Pijar ni sambil-sambil kita like, sambil-sambil kita subscribe channel cikgu-cikgu ya. Usaha cikgu-cikgu membuat uh, video PDC untuk murid-murid. Okey seterusnya kita ada. Cikgu Sima. Cikgu yeah. Ain Natasha. Nama macam hmm. saya juga. Saya suka Aha. sangat menjahit, cikgu. Ha, saya suka menjahit dia kata. Aini Malaysia ni cakap, dia sekarang pun ambil bidang jahitan. Okey, ha. dari sekolah mana tu agaknya tu? Bagus-bagus okay, ya. Boleh ha. kenalkan diri uh, dari sekolah mana? Adik Adam. Ya, yeah, Ain dari sekolah mana? Ha, uh, ada adik, adik Adam pula dia cakap saya suka bidang multimedia visual. Dia daripada okay. SMK Raja Mahadi Klang. Okay, ah. Alhamdulillah kita ada pelajar-pelajar dari bidang-bidang teknik dan vocational Okay, dekat Ria, ruang komen boleh tak kita minta Okay, typekan nama sekolah ataupun institusi dan bidang apa sekarang mereka ambil Okay, boleh Cikgu Ain? Boleh-boleh kita berkenalan macam adik-adik Ya, yeah, berkenalan kasi. dengan murid uh, Dari SMK Meru, Meru ke Meru? Kalau dekat Ipoh uh. ni Meru Ah ya ya. SMK tu, kaku Meru kaku lah. Meru. Meru. ke Ipoh kan? Uh, SMK yeah, ah SMK Meru. Ya betul. Ha. Okey. Cikgu LK, okay, cikgu LK pandai jahit tak? Dia kata bestnya kalau pandai menjahit, cikgu LK cakap. <laughs> Cikgu LK reti jahit tak? Okey ha. tak apa. Minggu depan kita belajar menjahit pula ya. Okey. <laughs> okey sahabat okay. cikgu dari cikgu Ina ya. Cikgu Ina ataupun channel dia channel cikgu Ina atau Azrina Zamri daripada SMK Desa Petaling. Ya? Ini pun cikgu pembuatan pakaian juga. Okey kita support channel-channel cikgu kita. Kemudian okey dari bidang masakan. Ya? Ini seronok ni kita ada cikgu Sudu. Sudip. Okey, cikgu sudu Sudip asal namanya Nur Asia, okey. Jadi kita boleh tengok ya, dia punya video penyediaan dan pembuatan makanan. Kita boleh belajar macam mana nak duduk kat dapur nak memasak dengan cikgu sudu Sudip. Okey, seterusnya kita ada Cikgu Adib darum, Okey Cikgu Adib ada Haa. dalam konti bersama saya hari Cikgu ini. Ha betul. Cikgu Adib boleh tolong sikit cerita tak sikit apa itu landscape dan nursery ni? Apa yang belajarnya ya? Ha. Siapa yang berminat landscape dan nursery? Jom kita dengar sikit. Apa itu landscape dan nursery? Ya teringin juga tu. Mesti ada dapat pokok-pokok yang cantik. Betul tak? Okey Cikgu Adib boleh bagi komen sedikit. Cikgu pun boleh uh, buka suara. Uh, baik, terima kasih. Okey, Okey. Okay. Siapa? okay. Uh, boleh dengar. Okey, uh, terima kasih pada Cikgu Sima Ah, uh, bagi subjek PVMA. Saya mewakili guru-guru MPV lah yang berada di di Malaysia. Uh, saya daripada mata pelajaran MPV Landscape dan Nursery. Okey. Uh, seperti mana yang kita ketahui, ada pelbagai aliran vocational yang terdapat di negara kita dan sampai salah satu subjek yang diajarkan di sekolah menengah harian eh, dan ditawarkan hanya untuk sekolah-sekolah uh, yang terpilih saja, eh, macam PVMA juga. Nah, uh, dan ada pelbagai subjek yang diajarkan uh, dalam mata pelajaran vocational ni lah, di mana pelajar yang akan ambil ni adalah daripada lepasan PT3 dan mereka akan belajar subjek MPV ni uh, semasa berada di tingkatan 4 dan juga 5. Dan dalam peperiksaan SPM juga mereka akan ambil satif ni jugalah tambahan daripada mata pelajaran teras yang mereka ambil. Uh, sekiranya mereka ada NAS, kita tambah satu subjek MPV macam saya ajar landscape ni jadi mereka mungkin akan ambil tujuh atau lapan subjek yang lain ha, sebagai tambahan lah. Dan di akhir tengah talima juga uh, tengah talima nanti juga mereka akan diberikan sijil daripada pihak lembagaan sebagai bukti yang mereka telah menyelesaikan kerja khusus yang cikgu berikan lah uh, kepada mereka sepanjang dua tahun mereka belajar di sekolah berdengar harian dan MPB ni masih lagi ada lagi uh, diajarkan di sekolah-sekolah uh, di Malaysia kita uh, dan untuk negeri Johor saja ada tujuh buah sekolah yang mengajar MPB landscape dan uh, untuk satu Malaysia saya rasa lebih daripada uh, 100 buah sekolah yang menawarkan subjek MPB landscape dan seri inilah. dan yang Pelibatan pelajar setakat ni Alhamdulillah memang sangat uh, Memuaskan Memang baik dan mereka Minat dengan kerja-kerja Tanaman ni Kerja-kerja landscape lah eh. Menanam pokok Pembiakan tanaman uh, Dan juga hiasan Landscape uh, yang diajarkan Oleh guru-guru yang Hebat-hebat lah yang Terdiri daripada guru-guru MPV vocational ni Uh, itu sajalah sedikit-sedikit tentang mata pelajaran yang saya. Dan dalam um, grup ni juga ada guru saya, ada juga lah uh, daripada channel saya, ada juga uh, channel guru-guru lain yang daripada Aderat MPB Landscape yang mungkin pelajar-pelajar uh, boleh lihat nanti kemudiannya lah. Terutamanya dalam video-video PDVC yang saya buat bersama guru-guru MPB dan harapan saya agar pelajar-pelajar dapat mempelajari sesuatu lah daripada video-video PDPC yang kami buat aa, dan jangan lupa tonton sepenuhnya dan jangan lupa juga beri sokongan kepada kami dengan aa, Klik like okay, dan yeah. juga subscribe yeah, uh, video kami semua. Lah. Terima kasih. Terima kasih. Juga, Nari. Terima cikgu kasih. Cikgu Sima, MPV apa? MPV ya? MPV Landscape dan Nursery. Yeah, landscape dan Nursery. Okay. okay. Terima kasih Cikgu Adik. Okay. okay. Ah, ini sahabat Cikgu Adib lah. Ya. Kita ada Cikgu Wanur Aisyah. Jadi anda bolehlah tengok video-video ah, daripada Cikgu Wanur Aisyah kita. Ya. Yeah kita boleh belajar sesuatu yang baru mana tahu kalau kita minat kita boleh buat kat rumah tak semestinya kita kena masuk kelas betul tak cikgu Adik Okey dan akhir sekali saya ada cikgu Juana ya sahabat kita dari bidang produksi multimedia tadi ada kan yang kata minat produksi multimedia animasi ha, okey boleh Tengok ya video-video Cikgu Juwanah ni dan tolonglah subscribe sekali video Cikgu Juwanah kan. Ha Cikgu dah tengok dah video dia memang terbaiklah ya. Okey anda boleh belajar. Okey sekarang ni apa kata ni. kita? Jom, yeah. Sima, sebelum kita iklan ada murid-murid uh, yang berkenalan dengan Cikgu Simah di ruangan komen. Contohnya okey adik Iman Syahira dia cakap saya suka menjahit. Ah, ada juga adik-adik uh -huh. yang kenalkan diri. Contohnya adik Marlaila Nun. Eh? Okey, ni adik Ain Natasha tadi. Ain Natasha daripada sekolah SMK Meru Kelang Selangor. Selain tu kita ada adik Marlaila dari SMK Pandan Indah. Dia pembuatan pakaian wanita. Selain tu kita ada adik Cici ke sisi ke. Ha cici. Okey selamat darimu. datang. Ha, okay, darimu. terima kasih. Ha terima My kasih kerana bersiaran bersama cikgu ya. Bersama menonton siaran cikgu pagi ini. Ya. Ha jom buat lagi kawan-kawan. Yang lain ya masuk kelas cikgu. Hari ni cikgu nak bagi uh, secara detail apa itu PBMA dan juga uh, secara ringkas tentang pembuatan pakaian wanita. Okey, boleh tak cikgu pun kita bagi iklan sekarang? <laughs> okey, okey. Kita rehat sebentar bersama KitKat. <laughs> okey? Alright, <laughs> right. jangan ke mana-mana. Tuition okay. online percuma. Tuition online percuma layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Academy Youtuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuisyen online percuma mestilah Akademi Youtuber. Okey, kita kembali sekali lagi. Alright, pastikan semua masih ada ya. Masih fokus lagi untuk kelas hari ini. Okey, dipersilakan Cikgu Sima. Okey, alhamdulillah kita bertemu lagi. Okey, sekarang ni cikgu nak fokus pula dengan tajuk utama kita iaitu pembuatan pakaian wanita kod NOS dia, TA011. Pernah tak dengar perkataan NOS ini? Okey, siapa tahu apa itu NOS? Ah uh, boleh bagi jawapan dekat ruang komen. Okey, apakah NOS ya? Pernah NOS dengar NOS tak NOS, NOS apa? <laughs> Bukan nos. Okey, apakah fungsi nos? Siapakah yang bina nos ni? Okey ya. Boleh tolong jawab dekat ruang komen ya. Jangan malu-malu. Kalau salah tak ada tak ada cikgu tak apa ni cikgu tak marah kan. Kita sama-sama belajar. Okey, sementara kita nak tengok jawapan, kita pergi seterusnya. Okey. Okey, SKM tahap 1. Untuk pelajar PBMA ni dia ada dua tahap ya. Tahap SKM 1, mereka belajar di tingkatan 4. SKM tahap 2, belajar di tingkatan 5. Maksudnya mereka mesti siapkan semua pakaian pada tahap 1 ni di masa tingkatan 4 supaya Naik tikatan lima mereka boleh siapkan SKM tahap 2 Kalau tak siap masa tikatan 4 ni penat dah sikit Miss Ain kan nak kena yeah. bawa baju tu sambung ke tikatan 5 Nanti jadi lagi banyak lah kan Okay Kita tengok ya apakah Pakaian, pakaian-pakaian ha, yang perlu dijahit Ada lima kategori Yang pertama, kita ada pakaian casual Siapa tahu apa itu pakaian casual? Boleh type kat ruang komen Apa ya, casual ni apa ya? Ha, pakaian casual, macam mana agaknya pakaian casual? Okay, ha. Ha, tolong bagi dekat komen tu bagi ha. nose itu apa? Satu lagi ha. apa itu pakaian casual? Ha, adik-adik jom yeah. jawab dekat ruang komen. Siapa tahu? Hmm, apa itu pakaian casual? Okey. Seterusnya kita ada pakaian tradisional. Okey, dekat Malaysia ni kita tak ada masalah kan? Semua orang pandai nak jawab tradisional ni apa kan? Okey, C3 kita ada pakaian malam. Pakaian malam ni tentulah dipakai untuk tidur. Orang tak pergi pakai malam pergi shopping kan Miss Ain? Ah, ha, pelik oh, nanti yeah. kalau pergi bawa pergi jalan-jalan. Okey, uh, seterusnya. Adik, cikgu Sima, adik -adik yeah. ada ada yeah. fashion. Fashion cikgu. Oh fashion. Ah. <laughs> uh, fashion pun kena kena ada tempat dia yang sesuai. Kalau tak nanti orang kata kita sesuatu yang lain. Okey <laughs> yang okay. seterusnya kita ada pakaian kanak-kanak dan juga pakaian wanita Amin. Okey, ini ialah lima kategori pakaian yang perlu dijahit semasa tingkatan empat. Okey, jom kita cikgu belanja ya pakaian-pakaian tersebut. Kita pergi shopping sekarang ni lima uh, lima helai atau lima pasang ke kena jahit untuk satu tak. Okay. okay Miss Ai, lima kategori tu bukan bermaksud lima pasang atau lima helai. Setiap kategori ada pecahan dia. Okay oh, ya. Okay. Hmm. okay. ada tak yang nak jawab pakaian casual tu apa? Ada tak yang berani nak jawab apa dia pakaian ah, casual? Ada, ah. ada ada ada. Adik Siti Zubaidah cakap skirt, slack, blouse. Ah. Okay, bagus, pandai kan? Nah, itu kategori yang perlu dijahit kan. Casual ni ialah pakaian yang tidak formal ya. Kita pergi jalan-jalan, kita nak pergi tengok wayang, kita nak siram pokok, kita duduk kat rumah santai-santai, kita pakai pakaian casual. Pakaian casual ialah pakaian yang biasa bukan formal ya bukan rasmi okey untuk kategori pakaian casual murid perlu menjahit 3 helai iaitu mereka akan jahit blouse ya mereka akan jahit skirt dan juga mereka akan jahit slad ya jadi fashion bentuk dia tu kita boleh ikut kesesuaian tapi yang penting mesti 3 ada blouse ada skirt dan ada slack untuk pakaian casual. Okey, nanti kita kira ya. Okey, casual sudah ada tiga helai ya. Okey, seterusnya kita pergi kepada pakaian tradisional. Untuk pakaian tradisional, murid mesti menjahit pakaian untuk empat jenis kaum di Malaysia. Untuk pakaian Melayu ada baju kurung dengan kebaya sebagai pilihan. Sebab ada nak jahit baju kurung atau jahit baju kebaya tradisional. Untuk uh, kaum Cina kita, uh, pelajar perlu menjahit jonsam Untuk kaum India kita ada choli sari dengan skirt ya dan juga kita ada pakaian etnik Kadazan ya kita ambil pakaian kadazan dusun. Okey untuk pakaian tradisional kita perlu jahit empat. Tadi kita casual tiga betul Miss Ain? Okey pakaian tradisional kita ada empat helai. Jadi sekarang dah ada tujuh helai pakaian yang perlu kita jahit. Okey selepas pakaian tradisional C03. Apa itu C03 tadi? Ah ha, pakaian malam kan. Ha ni tengok ya model-model ni pakai pakaian malam. Apa dia pakaian malam kat sini? Ada Pijama ya, eh, sepasang Pijama dia ada baju blouse longa dengan seluar uh, ge -ge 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 seluar berkasin ya. Kita guna seluar getah sebab apa? Bila kita nak tidur kita nak selesa kan. Ha kita tak ada nak cangkuk dan palang pula nanti tercucuk perut kita sakit. Ha, jadi pijama kita gunakan seluar daripada getah ataupun pita elastik. Kemudian Cima, si baju ya. termasuk dalam pakaian malam juga. <laughs> Untuk kat Malaysia lah sebab itu kita ada uh, gaun malam ni. Ha lah. ni gaun ah, malam ni. <laughs> gaun malam. Ah uh, kita panggil dia gaun malam istilah dia dalam sini lah ya. Okey. Jadi dekat sini ada dua helai lah satu gaun malam, satu lagi pijama sepasang. Okey, seterusnya kita tengok pula ya. Selepas baju malam, kita jahit baju apa tadi ya. Ah ha, pakaian kanak-kanak yang comel ni kan. Okey. Untuk kanak-kanak, pelajar perlu menjahit lima pakaian. Iaitu yang pertama, kita nak jahit gaun ya. Kanak-kanak ni comel kan. Tengok cute saja. Okey. <laughs> yang pertama, ha, kita ada. Ya. Yeah. Kembang-kembang. Gaun, gaun. Ah, ya yeah, betul betul betul. <laughs> Okey, kita ada gaun yang pertama, kedua kita ada uh, blouse. Kemudian kita ada seluar, skirt untuk kanak-kanak dan juga pijama untuk kanak-kanak ya sepasang pijama baju dan seluar. Untuk kanak-kanak kita ada lima helai. Dah berapa dah Miss Ain? Tadi tiga campur empat campur lima berapa ya? Okey inilah pakaian 12. yang perlu dijahit pandai. <laughs> Seterusnya kita pergi kepada pakaian wanita hamil. Okey pakaian ni tentulah ibu-ibu yang Amil pakai kan? Orang lain tak pakai baju ni. Okey. Untuk pakaian wanita hamil, kita ada dua jenis. Yang pertama, kita jahit seluar ya seluar ibu mengandung tak sama dengan seluar biasa kan sebab perut kita perut ibu mengandung ni dia akan semakin membesar dan membesar jadi dia ada seluar khas untuk dia dan juga kita ada maxi ya untuk ni maxi longgar kenapa maxi longgar samalah juga jawapan dia perut akan membesar sebab itu baju mesti longgar kan Okey, jadi kat sini sudah ada dua. Okey, Miss Tahan, berapa dah semua baju kita ni? Ya. Yeah? Ah, ha, <laughs> tiga campur empat. Tiga campur empat, campur dua, campur lima. Campur dua, dua. kita campur ada berapa? Lima. Kita ada enam belas semua ya. Yeah? Enam belas helai ha. pakaian yang perlu disiapkan masa tikatan 4. Uh, Okey, Miss Pong boleh tak bagi iklan dulu sebelum kita pergi kepada SKM tahap 2. Okey, iklan satu lagi. COVID-19 semakin menular. Sekolah-sekolah terpaksa ditutup. Bagaimana dengan nasib pendidikan anak-anak kita? Sebagai ibu bapa, kita pastinya mahukan yang terbaik untuk anak-anak. Tetapi, mengapa membebankan diri dengan kelas tuition yang berbayar sedangkan ada yang percuma? Akademi YouTuber Malaysia, inisiatif dari e IDID dan Kelab Guru Malaysia, membawakan anak anda kelas dalam talian secara percuma secara langsung oleh guru-guru dari seluruh negara. Moga-moga lanjut, layari www.academyyoutuber.com Okey kembali lagi. Okey cikgu Sima dekat komen ada adik-adik yang bagi contoh-contoh yang kita apa pakaian-pakaian yang untuk jahit. Ha, baju jalan, skirt. Cantik-cantik dia orang cakap. Ha. Ya, yeah, betul betul betul. Kalau kita minat menjahit, masuklah kelas pembuatan pakaian wanita. Insya-Allah bila kita jadi tukang jahit, kita boleh jadi seorang usahawan yang berjaya kan. Ha. Yeah, yeah, kita betul, boleh bagi betul. contoh sekarang Miss Ain betul tak? Ha ah, uh -huh, betul sangat. Kita uh, juga sekarang cikgu, ni kat dalam Facebook cikgu. banyak betul. Ha ah. Uh cikgu -huh. Cikgu Contohnya Sabella dah ni. jadi jutawan betul. Siapa oh, pernah pakai baju Sabella Betul. Ah. Kan. Nah, daripada ah. Se, satu baju, sebiji perkakas, sebuah mesin jahit, sekarang ni sudah ada kilang kan. Kita ikutlah contoh-contoh usahawan yang berjaya ni kan. Ha. Yang kita penting, ada minat ah yeah. minat dan kemahiran tu ah kita pursue dekat uh, ke arah sini lah ke arah penjahitan. Ya yeah, betul. Penjahitan. Kita mesti buat ha, sungguh-sungguh ada kesungguhan insya Allah ada rezeki kan. Okey kita. Ada cikgu kita... yang berminat ni juga. Cikgu, uh, cikgu apa Yuhanisa yang support cikgu Simah pada pagi ni. Mungkin berminat juga dengan jahitan bidang jahitan. ah, uh, insya cikgu Allah. Haa boleh. Uh. <laughs> Belajar. Okey. Okey kita sambung kepada SKM tahap dua ya. Yeah, SKM tahap dua ialah uh, mereka belajar di tingkatan lima. Kita tengok ya apa pakaian yang perlu dijahit. Okey untuk SKM tahap dua ni baju dia lebih complicated sikit lah ya. Terutamanya aa, ada satu baju nanti. Okey. Yang pertama kita ada pakaian contemporary. Okey, siapa boleh jawab apa itu contemporary ni ya? Ha, nak sebut pun macam tergeliat lidah kan? Ha, contemporary ha. apa pakaian contemporary? Ada tak yang boleh jawab? Ha, tolong isi dekat ruang komen tu apa dia pakaian contemporary. Okey, yang kedua sahaja contemporary. Baju pun oh, ada contemporary. Betul. <laughs> ha, type kan siapa tahu apa tu. Misalnya pun tak tahu. Apa tu? Siapa tahu boleh type. Okay. okay betul Sampai tu Kita sambung Apa lagi Cikgu Sima? Okay seterusnya kita ada pakaian kerja Okay Ketiga kita ada pakaian korporat Keempat kita ada pakaian sukan Dan kelima kita tak ada pakaian dah ya Kelima kita service so, mesin ya Penyelenggaraan mesin khas eh Okay, ini ialah contoh pakaian contemporary. Okay, siapa dah jawab? Ada tak yang jawab tadi? Pakaian contemporary itu apa dia? Uh, belum lagi, tapi ada satu pujian kepada Miss Ain cantik lah. Eh. <tik> <Tidak. tik> <tik> Terima kasih. Tapi jawab dulu soalan. <tik> belum lagi boleh lagi ya okey tak apa cikgu bagi jawapan pakaian contemporary ialah pakaian tradisional yang telah digabungkan dengan konsep moden contohnya kita ada pakaian baju kurung kan tapi baju kurung ni telah menjadi baju kurung moden ya kita telah ubah suai dia tapi masih dalam bentuk baju kurung kemudian kita ada consam kan tapi consam ni telah berlaku eh peredaran uh, kata masa dia dah ubah menjadi lebih moden ha, kan kalau dulu kalau yang klasik chonsam ni dia ada belah tepi kat sini kan sekarang ni consam ni dah jadi macam ikan duyung kan dia dah kembang ke bawah okey itulah Airi contoh kan dari baju tradisional yeah. yang diubah suai katanya Adik Ma, betul. ah betul tanya Adik pun jawab <laughs> pakaian yang dimodenkan Okay betul tepat ya. sekali Betul-betul okay. <laughs> Bagus Tania okay, okay. Ya, Contoh kat sini Chonsam kan Kalau Chonsam Biasa dia ada belah Kat tepi kat sini Tapi sekarang ni uh, Dia dah ada buat Lubang tiga kat sini kan Lubang angin tiga kat hmm. sini ya. Maksudnya Telah diubah suai Dia punya style tu Okay Dan juga jubah-jubah Bukanlah berasal Dari negara kita Dia bukan pakaian Tradisional kita Tetapi Melalui apa Asimilasi kan ha, daripada negara luar masuk ke dalam kita tengok mereka pakai jubah ni cantik kita pun nak juga pakai jadi kita pun dah jadikan salah satu pakaian di negara kita ni lah ya okey betul tak Miss Ain Miss Ain suka tak pakai jubah ah, Miss Ain suka pakai jubah yang moden-moden dia tangan dah kembang ha, ah, macam tu lah ah, okay. pakai contemporary kontemporari rupanya. Dipanggil. Ah, betul, betul. <laughs> Okey, seterusnya kita pergi kepada uh, pakaian kerja Okey, kalau kita tengok kat sini kan Miss Ain Dari pakaian ni tiba kita dah tahu apa pekerjaan Betul tak? Uh, apa yeah, pekerjaan wanita-wanita uh, di dalam gambar ni kan? Okey Untuk pakaian kerja Pelajar perlu memilihlah beberapa pakaian ya, Sama ada nak buat uniform, polis, askar ataupun jururawat ya. Kemudian kita ada pakaian vest. Kemudian kita ada lab coat. Kemudian kita ada apron dan juga pakaian overall di belakang tu kan. Okey. Jadi dekat sini inilah yang cikgu kata tadi pakaian ni agak susah sikit kita nak buat kan. Contohnya kalau uniform polis dengan askar ni dia punya ada apa ada kocek tepi kan ada kocek tampal kemudian dia ada tap dekat bahu dia Ah, ha. dia ada bahagian ikatan tali pinggang Ah ha. ini ialah bahagian yang kata sukar sedikit ya di tahap dua ni kita kena lebih hebat lah nak jadi tukang jahit kan ha. dia tak samalah dengan tahap dua kemudian bila kita buat vest ni ha. dia ada lining di dalamnya ada lapis dalam baru baju tu nampak cantik terletak dan nampak kemas. Okey, ha, inilah. Rabiatul, ah, sekejap Adik Rabiatul tanya, Melanau. Melanau ada juga kan? Ha. ha ah, yeah, ya, itu kategori dari etnik ya, ha, daripada etnik ya, pakaian etnik. Okey, seterusnya kita pergi tengok pakaian korporat. Okey, pakaian korporat ni biasanya pergi ke mana ya? Nak pergi jalan-jalan ke, nak pergi shopping ke? Ah, ha. ha, siapa tahu. Hmm, siapa boleh jawab? Pakai korporat pergi mana? Belum jawab okay. lah. Tapi dia lain Belum sikit jawab. daripada pakai yang kerja ya Cikgu Sima untuk pakai yeah. korporat ni. Hmm. Kita lebih spesifik kepada uh, bahagian korporat. Uh -huh. Pakaian kerja tu kita banyak bidang. Okey kat sini kita pecahkan lah ya. Untuk pakaian korporat ni kita ada tiga yang perlu dijahit. Yang pertama uh, kemeja ya yeah, kita tengok kalau kemeja untuk korporat ni pakaian dia kan nampak standard ya nampak formal lah dia tak sama dengan pakaian yang casual tadi ya kemudian uh, kita adik, ada uh, sekejap Adik Asnawi jawab dia untuk pergi kerja atau mm -hmm. pergi pejabat, pergi office, betul. Ya, betul, sekali. betul. <laughs> pandai, pandai ya. Terima kasih menjawab. Okey, kat sini kita ada kemeja, lepas tu kita ada slack dan juga kita ada blazer ataupun kita jahit jaket ya. Ini untuk ya lah bahagian korporat ya, ataupun kita panggil suit kan untuk korporat ni. Okey, dan seterusnya kita ada pakaian sukan. Okey, untuk pakaian sukan, pilihan kita ialah sukan muslimah ya, pelajar-pelajar. Menjahit pakaian muslimah dan satu lagi pakaian sorak ya, untuk pakaian sorak. Sebelum ni kita ada pakaian uh, berirama ni ya kan, untuk ni. Okey. Ha, ini adalah antara contoh-contoh pakaian lah. Ha, pakaian muslimah ni dia lebih sopan kan. Ha, tak adalah pendek-pendek ataupun ketat sangat. Dia lebih longgar. Okey. Dan seterusnya kita ada penyelenggaraan mesin. Okey yang ni cikgu nak semua jawab kat ruang komen. Tolong bagi Dekat cikgu namakan A, B, C dan D Apakah nama mesin-mesin tersebut Apa Aa, nama mesin A, mesin B, kan? mesin C, mesin D Ya taipkan. kan A apa, B apa, C apa, D apa Jom kita tengok siapa yang boleh jawab ha, Misalnya Ibu tak tahu ni Macam susah je yeah. ha, ha. Jom siapa yang tahu Jom kita jawab di ruang komen Apakah mesin A, mesin B, mesin C dan juga mesin D Okey. Hmm. Mesin ni sama saja fungsinya, cuma bentuk dia yang berbeza. Okey. Hmm. Ada beza Okey, mesin A. Lah. Ya, yeah, betul. Belum belum lagi. Yang biasa Miss Ain tengok rasanya mesin C kot. Ya, yeah, hmm. betul betul. Ha, semua orang ada mesin C kan? Ha. Hmm. Okay, jom. Adik-adik apa tu A B C D ni? Jom kita jawab. Ada tak yang tahu? Belum lagi buat masa ni. Okey, tak apa, kita tunggu sekejap. Okey, okay, ada yang menjawab tu, ya. Yeah. Uh ha ah. Okey, mesin B terus. Eh, okey, ada yang mesin B dia kata mesin jahit tepi, Adik Atika Ayuni. Adik. Okey, betul. Ha, Adik Rabiatul pun jawab B mesin jahit tepi dan juga A mesin sulam. Betul. betul. Tahniah. Oh, Okey. Jawapannya Senjahit. betul. A dan B saja. C dan D tak ada lagi. Okey D ada. Adik Tengku. TG ni Tengku eh. Tengku Nur Amanina cakap D mesin jahit butang. Betul pandai Tahniah oh, bagus. <laughs> Okay sebab mesin ni bukan semua Sekolah ada ya ada setengah sekolah belum Dapat lagi okay ya jadi Mesin B ialah mesin Membuat lubang butang Mesin uh, industri ya Ini industri jadi dia Kat sini kita boleh uh, setting Dia untuk lubang butang saiz berapa Kita nak kita boleh setting dekat yang Ada uh, dekat tepi dia kat sini Kita nampak kan uh, inilah dia punya Tempat setting saiz butang berapa kita nak jahit. Okey, itu ialah mesin lubang butang industri. Dan C, siapa tak kenal C ni? Mesti kan? nah, dah boleh jawabkan. kan nasi, ialah... Dah. Mesin, mesin jahit biasa, atikah Aduni okay, jawab. betul. Mesin jahit biasa ataupun kita Maksud. biasa dalam bahasa Inggerisnya single needle lock stitch dah. Ha jarum satu depanggil kan mesin industri ya. Satu untuk jahit pakaian. Okey. Ya. Untuk C ni pun banyak jenamalah. Kita ada nama Juki, kita ada jenama Singer, jenama Brother ya. Yeah, ha bergantunglah pada sekolah masing-masing dia dapat uh, stok mesin yang mana. Okey. <coughs> terima kasih kerana sudi menjawab ya yeah. bagus okay. Saya pun tak tahu cikgu uni uh, Yohanisah pun cakap cikgu pun tak tahu miss Ain pun tak tahu hebat dia mereka ni ha Okey okay. sebab mereka Bye. belajar dalam bidang jahitan jadi kalau dah belajar semua mesin tahu kan Okey dekat sini uh, cikgu nak konsi sedikit okey ini ialah pelajar-pelajar uh, cikgu di Sekolah Menengah Raja Muda Musa Kuala Karsa kalau kita tengok dalam gambar ni kan ada pelajar lelaki perempuan ada pelajar lelaki kan ada dari India uh, kaum India kaum Melayu jadi siapa yang berminat dalam bidang jahitan ni tak kiralah anda lelaki ke anda perempuan ke anda Cina ke Melayu ke ya kau Kadazan ke anda boleh masuk dalam program ini pembuatan pakaian wanita ya di sekolah-sekolah yang terpilih boleh tengok senarai nama sekolah yang cikgu dah buat ya dalam video ada 49 buah sekolah daripada Perlis sampailah ke Sabah kan kalau kita minat kita jangan uh, buang masa kita, jangan buang masa muda kita dengan perkara yang tak faedah. Lebih baik kita pilih jalan kita masuk dalam bidang kemahiran yang kita minat. Insya-Allah bila kita minat dalam satu bidang tu, kita boleh menjadi lebih apa? Yakin lebih berjaya. Okey. Contohnya hari ini, ya. Yeah. Sekejap ada soalan adik Nur Amanina ni. Mesin D tadi tu untuk jahit lubang butang saja ke? Jahit butang boleh juga tak? Ha okey bergantung pada mesin. Kalau mesin industri tu biasanya dia setting untuk buat lubang butang saja. Ada setengah mesin dia boleh buat butang dan jahit butang. Okey? Okey, seterusnya cikgu cakap apa tadi ya? Lupa dah. Ah. <laughs> Untuk masuk ke bidang uh, kemahiran. Jadi kita jangan buang masa. Okey, kita buat pilihan kita sendiri. Kemudian, okey, cikgu nak belanja lagi gambar ya. Ah, ini ialah hasil kerja pelajar cikgu tahun 2016 di SMK Raja Muda Musa. Telo intan. Okey, inilah yang cikgu kata tadi. Mereka menjahit pakaian uniform. Okey, uniform jururawat. Okey, dekat sini cikgu nak ucapkan terima kasih kepada jiran cikgu masa tu. Sebab dia bagi cikgu satu pasang ya baju jururawat. Dia bekerja sebagai jururawat dia bagi cikgu sebagai contoh bila dapat baju ni cikgu buatlah operation breakdown kan ha, ataupun kita buat bedah siasat baju tu sebab baju ni bukan senang tak ada di pasaran kan ha, contohnya macam baju polis baju askar kalau kita nak buat kita kena pinjam dari mereka. Okey, terima kasih Abang Askar, terima kasih Abang polis, terima kasih kepada kakak-kakak jurawat memberi kita bagi uh, memberi pinjam pakaian tersebut untuk kita kaji, untuk kita belajar, untuk kita jahit. Jadi, alhamdulillah anak-anak murid saya dah berjaya menghasilkan pakaian rawat. Okey. Yang ini ialah uh, hasil kerja pelajar selepas mereka. Okey, pelajar-pelajar ni mereka ada peperiksaan akhir ya Miss Ain. Okey untuk peperiksaan akhir mereka akan uh, menduduki ujian amali okey ya. Ha, ini contoh April ni ialah selepas mereka jahit April lah. Ha? Soalan dia jahit April. Jadi selepas jahit April dah siap mereka bergambar. Dan pelajar-pelajar ni telah pun melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi daripada SKM2 telah masuk ke SKM 3 Dan sekarang ni mereka dah habis dah ya. Dah habis SKM3, dah habis dah. SPM. Okey, tahniah kepada pelajar-pelajar cikgu yang ada di luar sana. Semoga anda berjaya dalam bidang yang anda pilih. Okey, seterusnya cikgu nak belanja. Ah, ha, hasil kerja murid PBMA tahap 1 di sekolah SMK Desa Petaling. Ada tak pagi ni daripada SMK Desa Petaling. Ah, ha, cikgu dia cikgu Ina ya. Ada tak? Okey. Ah, ha, ini hasil kerja murid Seronok kan Miss Ain bila dah jahit baju Lepas tu bergambar ataupun boleh pakai baju tu kan Nampak okay, walaupun hasil kerja Ya yeah. walaupun hasil kerja kali pertama kita taklah cantik sangat kan ha, Mesti adalah sikit-sikit kesilapan biasa untuk kali pertama Untuk kali kedua ketiga kita jahit mesti dah cantik kan, kan? Dan kita juga boleh cari customer dah Kalau dah pandai jahit baju kurung betul tak Miss Ain Betul okay. sangat Betul sebenarnya bila kita masuk bidang kemahiran ni kita sebenarnya boleh dapat duit dengan segera tau contohnya kan kalau bulan ni kita belajar jahit baju kurung bulan depan kita cuba jahit baju mak kita kan lepas tu mak kita pergi ke nori orang puji cantiklah baju mak cik minah ni siapa yang buat kan Cakaplah kita yang buat. Ah kita dah promosikan kita punya apa? Bidang kejaya kita. Lepas tu orang pun nak tempah dekat kita. Betul tak Miss Ain dah dapat duit kan? Ha duit betul dah Ayn. masuk betul tu betul, betul, betul tak? Ah betul. <laughs> Okey nampaknya masa kita dah mencemburi kita ya Miss Ain tak sedar ya. Itulah. Dah hampir betul dah dekat betul. pukul 12. Ah. Saya pun tak sedar. Sangat ralit. Ya, yeah, betul. Ah, ah ini Cik antara contoh-contoh. Cikgu Ina contoh -contoh. ada di sini. Ha, Cikgu Ina ah, ada okay. di sini. <laughs> Terima kasih <laughs> sudi menonton. Ah, okay. Ini hasil kerja murid-murid Cikgu Ina juga ni untuk tahap dua kan. Hmm. Ah, ada pakaian sorak, ada jaket kat sini, ada baju jururawat, ada vest. Okay. Ha, ini daripada uh, Datuk Ahmad Lenggong ya. Terima kasih kepada cikgu dia beri gambar kat sini. Ini ialah contoh-contoh pakaian etnik yang telah di dimodernkan. Okey, seterusnya. Uh, ini daripada SMK, Tak Bank. Cikgu pijar kita, pelajar-pelajar dia menghasilkan pakaian kanak-kanak. Ini gaun kanak-kanak. Okey, seterusnya. Uh, ini gaun malam. Daripada Datuk. Ah ha, nampak selesa kan. Ha selesa pakai. Kita nak tak tidur kita tak naklah ketat-ketat kan. Betul. Hmm, betul. Okay, Okey kemudian uh, untuk pelajar-pelajar juga kita boleh uh, ketengahkan mereka dengan buat aktiviti macam ni persembahan, fashion kan. Kita ketengahkan hasil kerja mereka kepada orang awam supaya nampaklah hasil mereka ini kesungguhan mereka ini ini sebagai satu promosi pelajar kita kepada orang luar kan penghargaan kita kepada murid kita uh, ni antara contoh-contoh aktiviti yang boleh dilakukan dalam kelas uh, PBMA okey cikgu rasa ya miss Ain setakat inilah yang cikgu boleh share <coughs> dan satu perkataan daripada cikgu Shima setuju ke tak setuju ni siapa-siapa tengok tanpa pakaian manusia tidak boleh maju ke hadapan betul, betul boleh tak betul, orang tepat. maju ke depan kalau tak pakai baju <laughs> ha. memang tepat sekali okay. pakaian ni sangat penting yeah. ya. mm Ya yeah, betul-betul Okay akhir kata dari Cikgu Sima Ingat baju Ingat Cikgu Sima Ingat Cikgu Sima Ingat Akademi Youtuber Di mana ada kelas online percuma Bermulanya percuma Selamanya percuma Terima kasih Kepada semua Cikgu Sima serahkan kepada Miss Ain Untuk seterusnya Okay Alhamdulillah Terima kasih Cikgu Sima Selesai pun Sesi pembelajaran kita pada hari ini seronok sangat kan kelas ni. Tenang dan jelas sangat penerangan Cikgu Sima berkenaan dengan uh, apa tadi Pembu pembuatan penjahitan ya. Eh? Ya, yeah, pembuatan pakaian. Okey. <laughs> Sangat-sangat best. Miss Ain pun belajar macam-macam hari ni dan tahniah juga dan syabas kepada adik-adik yang berjaya ikuti sesi ini dari awal pukul 11 tadi sehinggalah tanpa sedar ya eh, dah sejam kelas ni. Ha -ha. Dan untuk maklumat semua, kami di Akademi YouTuber akan terus menjadikan kelas-kelas tuition uh, percuma untuk anak-anak Malaysia. Dan hari ini juga macam-macam kelas lagi ada. Sekarang baru pukul 11 kan? Uh, sekejap lagi ada lagi kelas sejarah, kelas account, geografi. Kalau nak tahu boleh layari www.academyyoutuber.com untuk semak jadual, tengok poster dan sebagainya. Okey? Dan sebelum saya berikan link sijil, saya ada sedikitlah permintaan untuk adik-adik. Mohon adik-adik tutup sekejap ruang chat ni, top chat ni tutup sekejap. Tolong klik button subscribe dan aktifkan ikon loceng supaya nanti tak terlepas daripada uh, apa sesi-sesi Cikgu Simah yang seterusnya. Okey, buat sekarang, buat sekarang. Ah, uh, kalau kalau adik-adik suka dengan apa yang kita pelajari hari ini, sila tekan like dan share kepada kawan-kawan dekat media sosial. Share dekat Facebook. Dekat mana lagi boleh share? Dekat status. Dekat Instagram. Share. Bagi semua orang tahu. Kelas hari ini menarik sangat. Ha, siapa dah? Siapa dah share? Siapa dah like? Boleh type kat ruang komen. Uh, Miss Ain, saya dah like. Ataupun Cikgu Sima, saya dah subscribe. Cikgu Sima, saya suka kelas hari ini. Ha, type dekat komen. Jangan lupa. Okey, boleh? Boleh adik-adik? Kita tak boleh. <laughs> Okey boleh ya setuju ah uh? seronok bagus seronok. Okey. Uh, mana? Mana yang tulis Dan? Okey Adik Alia cakap Dan, Adik Rabiatul cakap Dan, good job good job. Jangan lupa like sekali video ini. Dan Adik Lia very good. Okey. Bagus. Okey jadi tanpa membuang masa lagi uh, uh, Cikgu Sima ada ke nak suruh uh, atau minta adik-adik komen uh, atau vote Cikgu Sima ada, ada. Ada saya bagi tadi dekat Cikgu Pung. Boleh share kan? Okey. Okay. So, sebelum saya beri link CJ, kita vote dulu Cikgu Sima. Aa, macam mana nak vote? Kita pergi ke link ini. Aa, yang panjang-panjang-panjang ni tekan. Lepas tu kita bagi lima bintang kepada Cikgu Sima dan di ruang itu kita tulis, Cikgu Sima seronok sangat kelas hari ini. Saya enjoy sangat kelas hari ini. Okey adik-adik tolong klik link itu sebelum itu bukan link saja lagi itu link kita vote bagi 5 bintang macam Nora bagi 5 bintang ah okey boleh buat sekarang ya okey okay. boleh ada okay. yang tanya tadi ya cikgu perasan ada yang tanya minggu depan ada lagi ke insya-Allah minggu depan ada lagi tetapi mungkin uh, waktu masa tu akan ada perubahan sedikit ya jadi anda boleh tengok dekat academy uh, youtube kita tengok dekat siaran live tu dekat jadual ya. Dekat jadual kita semak bila hari tersebut. Okey. Insya Allah selagi anda suka dengan uh, Akademi Youtuber, insya Allah cikgu akan bersiaran untuk anda. Okey. Terbaik. Okey. Okey okay, okay, adik-adik. Uh, jadi dah tak sabar nak link sijil kan? Okey. Boleh kita letakkan link sijil di ruangan komen uh, dan pastikan adik-adik gunakan Uh, link uh, ataupun akaun e didik nanti kalau tak guna akaun e didik nanti ada masalah. Jadi saya pasti semua dah ada akaun e didik kan? Oh Adik Siti Zubaidah cakap Cikgu Sima saya dah share video Cikgu yeah. uh, ya. terima kasih. Tanyah terima kasih Siti Zubaidah. Boleh share. <laughs> semua ada Facebook ni. Miss Ain pasti semua ada Facebook. Ah uh, copy je link link yang URL atas ni, ah uh, letak je dekat YouTube, uh, dekat Facebook adik-adik. Okey tadi ya link sijil dah ada dah. Uh, pastikan ada isi sebelum setengah hari ini. Okey jangan uh, nanti terlambat nanti uh, link sijil dah tak aktif dan pastikan nama betul. Sekarang dah tak guna kod laluan. Tulis eja nama dengan betul, semua huruf besar, nama sekolah dan apa jua detail yang diperlukan. Jangan salah eja nanti uh, susahlah nanti tak boleh nak betulkan. Dah pasti adik-adik dah tingkatan 4 5 ni dah Dah boleh dah kan? Ha, ah, alright. Lagi ada apa-apa lagi ke? Cikgu Sima, cikgu Adib, cikgu Pung ada apa-apa untuk di hat oh geleng je tengok uh, potato tu okey a uh, cikgu harap uh, ada semua sokong juga channel-channel cikgu ya rakan-rakan cikgu yang cikgu sebut tadi cikgu adik sebelah cikgu ni okey cuba kita tengok uh, channel cikgu adik kita subscribe dan cikgu-cikgu uh, sudu-sudip tadi ya cikgu Pija cikgu ina ya kita bagi sokongan kepada guru-guru okey itu saja daripada cikgu terima kasih kerana bersama cikgu daripada 11 hingga pukul 12 pagi ini. Terima kasih dan tahniah kerana anda sudi bersama cikgu pada hari ini. Sampai jumpa lagi insya-Allah. Terima Insya kasih Allah. semua. Okey ribuan terima kasih juga diucapkan kepada cikgu Sima dan ramai juga dah vote ya cikgu Sima dah bagi 5 bintang. Good job boys and girls. Okey so untuk kelas yang seterusnya boleh semak di jadual live Academy YouTuber di www.academyyoutuber.com Rasanya sehingga situ sahaja, kita akan berjumpa lagi di lain masa dan di lain ketika. Assalamualaikum dan selamat tinggal semua. Goodbye. Semua sekolah ditutup hingga cuti akhir tahun 17 Disember 2020. Anda tak cukup bahan? Tak ada rujukan? Tak faham? Anda nak tuition tapi PKP? Jangan risau, kami di Akademi Youtuber dengan kerjasama Kelab Guru Malaysia dan EDD Malaysia mengadakan kelas tuition online. Semua peringkat ada, semuanya secara percuma. Video PDPC pun ada. Apa ditunggu lagi? Layari www.akademiyoutuber.com. Dibawakan... Dibawakan kepada anda oleh Akademi.